Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk video kali ini aku nak resensi buku yang bertajuk The Human Complex karangan Brother Zamin Mohidin dan juga rakan penulisnya iaitu NHM. Kita mula sekarang. Okey, uh, aku tak kenal siapa NHM ni. Minta maaf lah kalau-kalau beliau adalah seorang penulis yang tersohor, akan tetapi yang aku tahu berkenaan beliau adalah beliau merupakan salah seorang penyumbang artikel kepada laman sesawang The Patriot. Untuk siapa-siapa yang tak tahu apa itu The Patriot, The Patriot ni adalah satu laman sesawang yang membincangkan perkara-perkara ilmiah dalam penulisan yang mudah dalam bahasa penulisan yang orang awam senang faham kalau senang cakap penulisan dia bergenre popular ilmiah lah atau bahasa singkatnya pop ilmiah ha, macam tu Okay. um, Kadang-kadang macam ada penulisan ilmiah yang mungkin terlalu standard dia tinggi Sampai kita pun yang bahasa Melayu Walaupun ditulis dalam bahasa Melayu pun tak faham ha, Tapi yang ni penulisannya jangan salah penulisan dia biasa-biasa sahaja. Ha, jadi siapa-siapa yang tak pernah tahu pasal The Patriot tu bolehlah pergi ke laman sesawang dia orang dan dia orang pun ada banyak keluarkan buku. Okey. Um, untuk Brother Zamir Mohyidin pula siapa yang tak kenalkan beliau adalah seorang akademia dan seorang yang ahli dalam bidang fizik. Beliau rajin kongsikan penulisan beliau melalui Twitter dengan untaian-untaian Twitter ataupun beliau juga menulis di Facebook. Beliau kadang-kadang mengulas isu semasa ataupun kadang-kadang kebanyakannya yang saya perasan sepanjang saya mengikuti beliau adalah beliau menulis berkenaan tentang fizik lah benda yang beliau sangat arif tentangnya kan dah itu yang dia tahu, mestilah itu yang dia tulis betul tak? ok, um, penulisan beliau memang kebanyakannya seronok dibaca mudah difahami dan memang menarik kalau kita teroka tentang pengetahuan fizik kan malah beliau pun menulis dalam bahasa yang mudah kita orang-orang yang mungkin tak ada latar belakang fizik langsung ni pun boleh faham kan? okey jadi, baik itulah uh, sedikit sebanyak pengenalan tentang penulis. Okey, kita masuk kepada buku. Okey, ini buku dia. Nampak, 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 nampak. Okey. The Human Complex. Okey, buku ni, kalau kita dengar tajuk dia kan, The Human Complex, bunyinya macam kompleks kan? Bunyinya macam rumit, bunyinya macam menakutkan. Okey, kali pertama masa dengar buku ni pun rasa macam, eh, apa buku ni? Benda ni pasal sains ke? Yang berat-berat ke? Apa benda? Rupa-rupanya tak tak dan tak sama sekali. Okey. The Human Complex ni memanglah dia menceritakan tentang psikologi manusia iaitu bagaimana cara manusia berfikir, apa yang mempengaruhi tindakan mereka dan apa juga yang mempengaruhi kehidupan mereka dalam menjadikan aktiviti harian. Macam tu. <coughs> Tapi menariknya benda ni dia tulis dalam bahasa yang mudah dan benda-benda yang ditulis tu bukan benda yang rumit tau maksudnya orang yang langsung tak ada pengetahuan atau latar belakang pengetahuan berkenaan hal ehwal psikologi pun boleh faham dengan mudah kalau kita membaca buku ni ah ha, okey memandangkan saya sendiri adalah pelajar bidang pendidikan yang mana bidang pendidikan ni adalah terbitan daripada cabang bidang psikologi malah banyakkan teori-teori pendidikannya pun diterbitkan daripada teori-teori psikologi kan ha? jadi saya adalah sedikit sebanyak pengetahuan tentang tak tak banyak pun tentang psikologi manusia atau namanya dalam bidang pendidikan dan Menariknya saya dapati buku ni sangat-sangat best, sangat-sangat seronok. Ya aku ni kejap cakap, aku kejap kadang-kadang saya mana satu eh. <laughs> Okey, mungkin tak biasa lagi. Okey, buku ni sangat seronok sebab apa tahu dia bercerita tentang benda-benda yang sangat berkait rapat dengan hal ehwal dalam kehidupan seharian kita. Jadi so, dia tak pergi cerita benda-benda jauh, dia tak pergi cerita benda-benda yang dalam, detail yang ada sampai istilah-istilah yang pelik dan kita pun tak pernah dengar. Okay, mungkin ada lah tapi dia tak banyak pasal benda tu. Kebanyakannya cerita-cerita berkenaan yang kita boleh kaitkan dalam kehidupan seharian kita. Jadi buku ni memang sangat membuka mata dan memang sangat-sangat um, membuka minda kerana melalui buku ni kita boleh faham corak pemikiran manusia dan kenapa dia bertindak sedemikian. Okey, jadi dalam banyak-banyak bab dalam buku ni, dia bab by bab kan, dengan, dengan bab ni dia tak berkaitan antara satu sama lain. Jadi kalau kita buka mana-mana bab pun, ah ha, itu yang biasanya kita buka mana-mana bab pun, kita boleh faham tanpa kita perlu baca bab-bab yang sebelumnya. Ha, macam macam lah Okey, jadi yang aku rasa paling best tentang buku ni ada ah, bukan ada tajuk dia yang aku rasa paling best iaitu tajuk yang ada ni tajuk dia mengapa orang jahil fikir dan mengaku mereka bijak. Okey, dia ada cerita pasal kesan Kruger atau Dunning-Kruger effect. Kata silap. Ah, Dunning-Kruger effect. Okey dia atau dalam bahasa uh, Melayunya dia panggil ilusi keunggulan lah. macam tu ilusi okey dia ceritakan dekat sini apa tahu orang-orang yang tak pandai ni dia mengaku pandai dan ironinya orang-orang yang pandai pula mengaku dia orang ni tak pandai kenapa macam tu okey sebab okey tapi sebelum tu nak cerita berkenaan palatau eh. Okey siapa yang tak tahu palatau ni apa? Palatau ni orang yang tak tahu apa-apa benda pun tapi dia tiba-tiba boleh cakap pasal benda tu. Dia dia tak tahu pasal bidang A tapi dia boleh cakap seolah-olah yang dia tahu. Anehnya dia ni tak tahu apa yang dia tak tahu. Ha okey itu palatau. Dia macam main cakap, main ambos dia apa-apa benda kan. Tentu. Okey, jadi bahagian yang aku rasa paling menarik adalah dia terangkan ni, hal ini demikian kerana manusia yang bijak itu mengerti tahap pemikiran serta pengetahuan mereka, sementara manusia yang kurang bijak itu selalunya tak sedar ataupun jahil tentang kekurangan diri mereka. Okey, ini sebabnya. Sebab orang-orang yang pandai ni kan, kenapa kebanyakan diorang ni macam ragu-ragu ataupun macam tak ke hadapan, selalu macam fikir diorang ni tak bijak walaupun hakikatnya diorang bijak kerana diorang faham kemahiran dan kematangan serta pengetahuan diorang diorang tahu dalam dunia ni ada benda-benda yang diorang tak tahu dan diorang perlu melakukan pembacaan atau pengkajian berbanding dengan orang yang jahil ni dia main hembus je apa-apa benda main cakap cakap je, seolah-olah dialah yang papak pro dalam bidang tu ha, jadi itulah, weh macam marah pula ni kan okay? ha, jadi itulah sebab-mesabatnya, orang jahil ni dia tak faham pun cara fikir dia dan dia tak faham pun apa benda yang dia tak tahu, dia fikir semua benda dia tahu, dia fikir semua benda dia boleh main ha, macam tu lah lepas tu jadi, dalam ni ada banyak, ada banyak lagi bab-bab yang sangat berkait rapat dengan hidup kita Dan kenapa benda tu Malah dalam bab yang berkait rapat dengan anime pun ada Jadi, otaku sekalian atau wib-wib sekalian Korang wajib baca buku ni Dia ada cerita juga kenapa berbenda macam hal-hal ehwal dalam anime ni berlaku Macam tu lah Okay, jadi Aku rasa sebagai kesimpulan Korang memang kena baca buku ni sebab apa? Sebab dalam kehidupan seharian kita, kita banyak berinteraksi dengan manusia. Kita akan berjumpa dengan manusia, berbual dengan manusia, bekerja dengan manusia. Sebab malah, -malah kita ni manusia adalah makhluk yang tinggal secara berkelompok dalam bentuk komuniti dan ada hierarki. Ha, dengan erti kata lain, berjumpa dengan manusia atau berurusan dengan manusia ni kita memang tak boleh nak elakkan. Memang itu adalah sebab kita hidup kita. Jadi kita perlu baca buku ni supaya kita lebih faham corak pemikiran manusia. Ah, ha, itulah dia. Bila kita dah faham corak pemikiran manusia, insya-Allah kita akan kurang berlaku prejudis, kurang berlaku rasis, kurang berlaku diskriminasi dan apa-apa benda yang mungkin negatif dan boleh jadi penyakit dalam kehidupan sosial kita. Okey, jadi itulah sahaja daripada aku. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di video akan datang. Ciao.